Bersatu hari ini membuat laporan polis selepas nama Hamzah Zainuddin dikaitkan dalam kes rasuah RM15 juta melibatkan seorang ahli perniagaan. Pegawai khas Hamzah, Ahmad Ikhwan Fadli, berkata laporan polis itu bagi membersihkan nama Hamzah daripada dakwaan tersebut. Sementara itu, Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal berkata lebih banyak laporan polis berhubung kes ini akan dibuat di seluruh negara. Pada 10 Mei lalu, seorang ahli perniagaan bergelar Datuk Seri mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session atas pertuduhan meminta dan menerima rasuah RM15 juta daripada rakan perniagaan untuk mendapatkan projek daripada Kementerian Dalam Negeri. Sim Chu Tiam didakwa dengan 4 pertuduhan mengikut Seksyen 16-A-B Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009.